Timbalan Menteri Pendidikan Dato' Chong Sin Woon memberi jaminan akan membantu mencari penyelesaian dan pendamaian terbaik bagi kes melibatkan guru penolong kanan hal ehwal murid Sekolah Kebangsaan Taman Semarak Nilai Azizan Manap atau Cikgu Azizan. Beliau sebelum ini berdepan pertuduhan mencederakan muridnya. Dato' Chong Sin yang berkesempatan bertemu Cikgu Azizan dinilai berkata, kes tersebut memberi impak besar kepada profesional perguruan dan ia perlu dilihat melalui pelbagai sudut. Tambahnya, persoalan tidak patut difokuskan kepada kesalahan mana-mana pihak, sebaliknya ia harus dijadikan pedoman untuk mendidik pelajar dengan penglibatan ibu bapa, guru serta komuniti selalu. Mahkamah Magistrik Seremban membebaskan dan melepaskan Cikgu Azizan setelah pihak pendakwaan menerima arahan Jabatan Pukam Negara untuk menarik balik pertuduhan berkenaan.